bila peguam negara buat keputusan, saya tanya dia betul. Saya bukan bincang keputusan dia. Saya tanya dia apa alasan. Itu dia bagi 11 alasan. Saya minta penjelasan lah, betul. Saya minta penjelasan dia. Can you defend? You boleh gelap. Tapi you boleh gelap, betul saja. Kerana you buat perkara itu. Masa pertandingan you buat perkara itu. Yes! Saya betul lah. 30 saya.